guys. Okay, apa guys? Sotong rangu-rangu eh. Cik minta lah no. Jom beli kuda. Jom, saya rasa happy seperti atlet nombor satu dunia yang memanah. Saya memanah dapat strike kuning tengah kali tu eh. Macam markah. Macam ni macam cara nak memanah? Cara nak memanah macam mana bang? Jadi dia nak buat gear. Oh, dia nak buat gear. Jom, kita berkuda. Jom, berkuda pula. Jom. Sorang-sorang dulu lah. Sebab ada anak kecil. Okay, Shun. Badan tegak. Abang yang keras badan, lembut, lembut. Ikut, ikut. Ayam. Ey, ey, ayam. Ey, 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 ayam. Ayam.
Kita dah nak balik dah. So setakat ini je konten kita. Jumpa next time. Jangan lupa like, subscribe and share kepada rakan-rakan anda agar kami boleh buat video yang banyak lagi aktiviti kami dan masa-masa lapang kami. Okay? Okay. Tudung pun dah ke belakang dah macam makcik dah ni. Kita kena balik lah. Bye.